lagi? Di sinilah jawabannya. Pasti ada yang tercari-cari, keanggunan yang kekal lama, kesesuaian untuk semua, si muda-mudi dan mama. Rahsia keayuan wanita, terpesona dengan pandang pertama, menjadikan yang lain pun tertanya. Kecantikan wajah yang kekal lama, tiada selain pilihan. Pilihan wanita Zafesha yang pasti. Zafesha ini rahsia mama kekal muda. Pilihan wanita Zafesha yang pasti. Zafesha pilihan mama yang paling utama. Zafesha, Zafesha, lebih keyakinan di sepanjang masa. Yeah, kulit cerah bagaikan bercahaya. Hey, seharian nampak serinya, kelembapan kulit terasa. Rahsia keayuan wanita, terpesona dengan pandang pertama, menjadikan yang lain pun tertanya. Kecantikan wajah yang kekal lama, tiada selain pilihan. Pilihan wanita